Nanti kalau kaki kita tahu apa kok ini ringan. Oh, meneruskan perjalanan. Yuk. Jalan, jalan, jalan. Okey. Mari bersama dengan kita. Ready. Ya, masih steady ya. Masih bertenaga. Hati siapa yang tahu? Ah, hati siapa yang tahu? Ini apa ni? Bawa OT ke ni? Mana? Ini besok apa ni? Itu tu. Besok punya baku ni. UK. Itu really UK. Oi, woohoo, woohoo. Oi, cengilah, cengilah. Oi. Ramaku, kolaknya. Alamak, mendaki. Mendaki. Hey, hey, tak jadi. Oh, dia kalau dia tekan dia ni. Patut kena berhenti. Tolak, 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 tolak. Dengan paksa dia. Tak boleh. Taklah. Jangan break, jangan break. Steady, steady. Tolak juga, terpaksa juga. Kenapa kita naik? Boleh kok? Assalamualaikum. Ini naik bukit turun ke tolak? Naik. Naik kan? Oh, steady. Kasih lagi. Tolak ke depan. Ah, betul ah, kaki naikkan pakai tongkat. Kaki sebelah sana. Ah, boleh ke? Ah, sangkut. Ah, okey. Boleh ah. Cek sebiji. Okey. Puati. Mak barang jadi. Barang jadi ni. Barang jadi ni. Dalam batu. Dalam batu. Oh, naik jambatan. Oh, dia. Ada, ada. Ayo. Ton. Rescue. Rescue ah. Ready ni. Downtown Durian Station. Woohoo.
Apa? Bukit Malawati menanti. Allah Akbar. Allah Akbar. Abi jatuh. Utuh Abi. Cema. Itu dalam. Ah, tak itu.